Perbincangan berhubung Perjanjian Malaysia 1963 MA63 dan pindaan perlembagaan berhubung Sabah dan Sarawak akan tetap diteruskan. Jelas Menteri Kerja Raya Datuk Seri Fadila Yusof yang juga Ketua WIP Gabungan Parti Sarawak GPS, perkara tersebut turut dibincangkan dalam mesyuarat pertama Kabinet semalam. Alhamdulillah seperti diumumkan oleh Yang Maha Berhormat Perdana Menteri semalam, dia akan secepat mungkin mengadakan perjumpaan dengan Ketua Menteri Sabah dan Sarawak, dan secara prinsip dia bersetuju untuk memberi keutamaan kepada perkara perjanjian MA63 ini dimasukkan dalam perlembagaan, dan hak-hak Sabah dan Sarawak seperti dipersetujui kembali dulu akan diberi balik kepada Sabah dan Sarawak. Jelas beliau lagi perkembangan perbincangan berhubung memasukkan perjanjian MA63 ke dalam Perlembagaan Persekutuan sebelum ini telah pun mencapai 70%. Beliau turut berharap agar perbincangan ke arah memasukkan perjanjian MA63 yang mengiktiraf Sabah dan Sarawak sebagai rakan bersama pembentukan Malaysia dapat dilakukan dengan secepat mungkin.